The Senate today also conveyed condolences to the family of Muhammad Adib. Its President, Tan Sri S.A. Vigneswaran, in his speech during the morning session, expressed his sadness and sympathy over the passing of the fallen hero. Saya dengan perasaan yang amat duka cita dan sedih mengucapkan takziah di atas pemergian seorang anggota bomba. Allahyarham Muhammad Adib bin Muhammad Kasim pada jam 9.41 malam tadi, 18 Disember 2018. Allahyarham Muhammad Adib bin Muhammad Kasim telah mengorbankan dirinya demi berkhidmat untuk negara. Beliau adalah seorang wira sejati, wira negara. Pengorbanan insan yang mulia ini demi keamanan negara amat mengharukan. Semoga peristiwa yang berlaku ini menjadi pengajaran buat semua rakyat Malaysia. Following the speech, Muslim senators recited the Al-Fatiha, while the non-Muslim members of the Senate observed a minute of silence.